Yang Hormat Speaker, keputusan Yang Berhormat tadi di bawah peraturan mana? Kata mesyuarat tak perlu punya loceng. Sebab saya berlari-lari, saya tak dengar loceng ni. Penat saya. Dia... Diam you, saya tanya Speaker. Terima kasih, Arau. Dia... Tadi sebelum kita rehat, saya kata kita masuk balik 2:30. Dan saya dah umumkan bahawa pengundian akan berlaku. Terima kasih.